بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول رب العالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واهتدى بهديه واستنى بسنته الى يوم الدين Amma ba'du Muslimin dan muslimat para jemaah Para pencinta ilmu sekalian Alhamdulillah pada hari ini Jumaat 12 hari bulan 1 24 30 Jumaat dan akhirah 45 Kita teruskan pengajian kita dalam kita Al-Azkarun Nawawiyah Kitab-kitab zikir yang dikumpul oleh Al-Imamul Al Hafizun Nawawi rahimahullahu taala kita sudah masuk ke faslun fil musafahah bagi pelajar yang ada kitab terjemahan muka surat 479 479 fasal pada menyatakan kelebihan berjabat tangan ha, dia panggil musafahah salam salam tangan dalam siri lepas kita dah bincang salam dengan mulut Assalamualaikum Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Sekarang kita nak salat tangan pula ha. Qala nawawi rahimahullahu <telland> ta'ala I'lam annaha sunnatun Mujma'un alaiha inda talaqi Ketahui oleh kamu bahawasanya Berjabat tangan itu disepakati Ijma' hukumnya adalah sunat ketika kita bertemu Manakala kita berjumpa dengan sahabat kita Dengan siapa saja Laki-laki sama laki-laki Perempuan sama perempuan Ataupun kita dengan mahram kita Dengan mak, dengan ayah, dengan adik-beradik Dengan siapa saja Maka sunat kita bermusafahah Bersalam Dalil di mana Tengok hadis Arak kata tujuh empat dua Terjemahan kata tujuh sembilan Qala Nawawi ruwina fi sahih al-Bukhari an Qatada taqala qultu li Anas radhiyallahu anhu Qatada radhiyallahu rahimahullah berkata dia bertanya aku bertanya kepada Anas bin Malik radhiyallahu anhu tentang apakah ada kebiasaan berjabat tangan di kalangan para sahabat Nabi SAW alaihi wasallam Qatada tabi'in Kata ada tabi'in dia tanya Anas di kalangan sahabat ni ada jabat tangan tak? Qala na'am. Anas kata ya, kenapa tak ada? Hadis 730 kami riwayatkan dalam Sahih Bukhari dan Muslim dalam hadis Ka'ab bin Malik. Ka'ab bin Malik, tulis Ka'ab bin Malik ni tentang kisah taubatnya. Kita cerita dah baru ni, dia tak pergi perang tabuk Maka dia diboykot selama 50 malam Tak ada siapa bercakap dengan dia Tak ada siapa cara dia, dia Tak ada siapa tegur dia Dia panggil boykot ha, Boykot Muqata'ah Jadi apabila Allah turunkan ayat Menerima taubat dia Apa jadi? Faqama ilayya talhah Talhah bin Ubaidillah radhiyallahu anhu Yuharwil Allahu Akbar bila turun ayat Quran, Talhah bin Ubaid datang kepada aku dengan berlari-lari. Berlari anak dipanggil lari kecil. Hatta safahani wa hannani. Sehingga dia berjabat tangan aku dan dia ucap tahniah kepada aku. Ha, nah, ini dalil tulis pelajar. Ini dalil bila sahabat-sahabat kita dapat berita gembira, elok kita ucap tahniah pada dia. Ucap apa? Tahniah. Sama ada kita pergi cari dia, kita bersalam dengan dia, kita ucap tahniah. Nuhan yuka barakallahu fiq, kita doakan dia. Ataupun zaman kita hari ini zaman mazhab wasafi. Kenapa mazhab wasafi? Atau wasak dia. Atau gambar ke gambar. Yang pentingnya tulisan barakallahu fiq. <coughs> Boleh. Jadi sahabat ni datang, bersalam dengan dia dan ucap tahniah. Sebab apa? Allah dah terima taubat dia setelah dia diboikot 50 malam awal oh lama tu 731 kami riwayatkan dengan sanad yang sahih dalam sunan abi daud daripada Anas dia berkata ketika penduduk Yaman datang Rasulullah bersabda qad ja'akum ahlul yaman wahum awwalu man ja'a bil musafahah Nabi beritahu, Eh para sahabat, penduduk Yaman telah datang ke Madinah. Mereka adalah orang-orang yang pertama berjabat tangan." Ha, ingat boleh. Kalau jumpa orang, -orang Yaman, mula-mula berjumpa dia akan jabat tangan. Ha, jadi kita kena ingatlah budaya orang. Ha, kemudian jabat tangan ni diterima dalam Islam dengan dengan kelebihannya sendiri. Hadis ini sahih alhamdulillah. 732 kami riwayatkan dalam Sunan Abi Daud dan Sunan At-Tirmizi dan Ibnu Majah daripada Al-Bara' dia berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda "Ma min muslimain yaltaqiyani fayatasafahān" Tidak ada dua orang muslim yang bertemu kemudian mereka berjabat tangan bila kita jumpa kita kata Assalamualaikum Waalaikumsalam Salam dulu Jabat tangan Illa gufira lahuma qabla an yatafarraqa Kecuali dosa mereka Dua diampunkan sebelum kedua-duanya berpisah ha, Tulis hadis ini Hadis ini Alhamdulillah sanak dia baik Sanak dia uh, Hasan bishawahidihi Maknanya boleh terima ini Alhamdulillah hadis tentang kelebihan jabat tangan ini Bila kita bersalam tangan Allah Ta'ala gugurkan dosa-dosa kita sebelum kita berpisah ha, Kena bersalam lah Kalau jumpa Jumpa lama-lama tak jumpa Mari bersalam ha, Kalau jumpa saat ni bersalam pula Bersalam pula, pula kaji ayah nah, ha. Tujuh tiga tiga Tujuh tiga tiga pula Kami riwayat ke dalam kitab At-Tirmizi dan Ibnu Majah daripada Anas dia berkata. Ada ini berapa kali ulang dah. Baru ni sebut dah. Sebab Nawawi nak ambil banyak tajuk. Ada seorang bertanya, "Wahai Rasulullah, boleh salah seorang daripada kami menemui yang lain atau temannya kemudian memeluknya?" ah ha, dia kata dia kata apa ni? Boleh tak kalau kita jumpa jumpa kawan-kawan kita nak peluk? Hmm. Baginda kata tidak, agak jelas. Bolehkah kalau kita jumpa ayan hani lahu? Kenapa dia kata peluk? Tak peluk lagi. Ayan hani itu mana tunduk? Peliklah dia punya terjemahan ni Ya Rasulullah, ar-rajulu minna yalqa akhahu aw sadiqu ayan hani lahu boleh ayan hanilahu boleh tak kalau dia jumpa dia tunduk tunduk hormat ha nabi kata la la afayaltazimu wa yuqabbiluhu bagaimana kalau dia apa ni cium dia ha nabi kata dak dia tanya lagi uh, Faya' khuzu biyadi wa yusafiha Bagaimana kalau dia Pegang tangan bersalam Qala na'am Nabi kata boleh Maknanya Orang ni tanya Kalau jumpa mula-mula ni Jumpa dengan sahabat kita nak peluk dia Jadi Nabi kata larang Tidak Tajuk ni Telah kita bincang dalam siri lepas Cuba tengok dalam Di hujung Hujung apa ni Hak-hak ha -ha di siri yang lepas kita sudah bincangkan dia kata ni dia jumpa dia nak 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 salam nak peluk maka para ulama katakan boleh berpeluk sekiranya lama tak jumpa tulis itu boleh berpeluk sekiranya lama tak jumpa kalau jumpa pagi tadi peluk petani peluk pula ai lekat peluh kita Oh lamanya tak jumpa kita dua kawan lama ni. Nah, ataupun dia bawa balik musafir. Orang okay, bawa balik musafir jauh-jauh boleh kita pergi pelan kita muanaqah kita peluk dia. Ha nah, peluk ni tidak sentiasa tidak jadikan budaya jadikan adat. Cuma apabila orang balik daripada musafir ataupun lama tak jumpa boleh kita peluk. Yan hani tunduk nabi kita larang tunduk-tunduk. Nah tak tunduk. Tunduk sikitlah. Ni kita ni siapa tunduk hatuk kepala orang jangan anak masalah-masalah boleh-boleh. Baik, qala at-Tirmizi Tirmizi kata hadis ini hasan. Mana hadis ini hasan. Eh uh, dan kita tengok dalam kitab kita kata hadis ini diterima lah. Hasan li ghairihi. Hasan yang Nawawi nawawi kata wa fil bab ahadithun katsiratun dalam banyak dalam bab ini banyak hadis-hadis yang menyebut tentang bersalam dan kelebihan bersalam Alhamdulillah baik, yang pentingnya tadi, hadis yang tadi bila bersalam, gugurlah kesalahan kita, insya Allah. mari kita pindah ke seterusnya bab hadis 734 734 kami riwayatkan dalam Al-Muatta karya Imam Malik rahimahullahu taala daripada Atha bin Abdullah Al-Khurasani dia berkata Dia berkata diriwayatkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda kepadanya ha, kita kata kita guna kalimah diriwayatkan diriwayatkan maknanya hadis itu tidak kuatlah hadis itu dhaif tasafahu yadhhabil ghil tasafahu yadhhabu yadhhabul ghil wa tahadau tahabu wa tadhhabish maksud dia berjabat tangan jabat tangan mana salah nasaya dengki akan hilang hilang sifat dengki mudah ya keraplah memberi hadiah nasaya kamu akan saling mengasihi mencintai dan rasa permusuhan akan lenyap. Nah, Nawawi kata hadis ini mursal. Hadis yang ini mursal sebab apa mursal? Sebab yang riwayat itu daripada tabi'in dia angkat ke nabi. Dia angkat ke nabi sallallahu alaihi wasallam sedangkan dia bukan sahabat. Antulih mursal itu maksudnya. Maka sanad hadis ini dhaif, boleh hadis uh, Atak Furasa ni sanak dia daif Wa'lam ha. Wa ha. Iman kata berjabat tangan disunatkan setiap kali bertemu bila kita jumpa salah lah maknanya kalau kita pergi rumah orang kita jumpa pagi esok ke boleh salam Assalamualaikum Waalaikumsalam Salam tangan Ha, tengok ni. Budaya bersalam lepas solat. Macam mana? Boleh tu. Budaya bersalam selepas solat subuh dengan asar. Kalau ada budayalah. Sedangkan yang biasa, yang biasa dilakukan oleh sebahagian orang. Iaitulah berjabat tangan setelah solat subuh dan asar. Pasal apa dia berjabat tangan solat subuh dengan asar? Sebab apa? Sebab tak ada semaya sunat dia pakai bangun salah kereta api pergi. Tak ada salah kereta api dia salah biasa ya. Nabi kata apa? Fala aslalahu fi syar'i ala hadzal wajhi. Maka tidak ada. Tidak ada dasar, tidak ada asal sandaran daripada syariat sama sekali. Jadi kita buat budaya bersalam setiap kali lepas solat subuh dengan lepas asar ni tidak ada sandar dalam syariat mana tidak dibuat oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa tu kita tak buat. Ni ada setengah masjid ni dia buat salat kereta api dia panggil. Tahu salat kereta api? Jojo usi abi keluar tak sembahyang sunat. Berlaku tak berlaku? Ha rugilah gitu. Lah ni kurang ada salat kereta api lepas Isya. Sebab apa? Sebab dia baca Al-Mulk pula Macam-macam lah Daripada hak kereta api itu kepada Al-Mulk Yang pentingnya Zikir lepas isyak hilang Ana tegur Sahabat-sahabat imamku sayang Zikir lepas solat biar sudah Zikir lepas solat tu biar sudah dulu Kemudian nak baca Al-Mulk Baca lah Ramai yang salah faham Dia kata kita di menentang baca Al-Mulk Kita kita galakkan orang baca Al-Mulk Tapi kita tak benar su apa ni zikir lepas solat digugurkan diganti dengan al-mulk tidak lepas ni bagi orang ni setengah orang ni ada setengah masjid lepas mai agak sallallahu bangun salat kereta api kawan tu duk zikir tak habis lagi paksa kena bangun kalau tak bangun kena lanyuk orang kita berilah kebebasan kepada orang nak zikir pasal ada orang zikir dia cepat ada orang slow ada orang yang nak habiskan zikir 10 perkara yang sunnah ni. Nah, ada orang yang bahasa jenis ikut tu email, tu email salah dia bakal bangun. Jadi macam-macam ada kita mengatakan yang sedih sekali nya lepas dia salah tu terus keluar. Hak solat sunatnya beberapa orang saja. Hati-hatilah para pelajar. Kalau hak sunnah ada tu elok kita ikut sunnah, kalau tidak ginilah akan jadi. Tengok Nawawi kata apa tadi? Tidak ada asal Fala aslahu fi syar'i ala hadzal wajhi. Mana cara ni seolah-olah kita jadi satu ibadat lepas solat kena bersalam tidak ada asal agama. Ha, tapi kalau kita nak bersalam atas rasa salam biasa ya, kita jumpa orang lepas mayat, oi, oh, sebelah kita salam. Orang ni salam. Gitu tidak jadi masalah. Sebab teguh menegur kata orang. Jangan jadikan budaya kereta api tidak. Ha, tulis itu. Namun boleh saja dilakukan, laku itu maksudnya individu, mana kita ada sebelah dia sebelah kita oh, apa khabar? boleh gitu kerana dasar daripada berjabat tangan sunat mana asal bersalam dengan tangan itu sunat tapi mengkereta api dengan dia itu tidak ada asal dalam dalam syariat mereka yang melakukannya di sebahagian keadaan dan tidak melakukannya pada keadaan lain atau bah atau kebanyakannya tetap tidak keluar daripada konteks berjabat tangan yang disunatkan oleh syariat. Jadi kita ingatlah. Ada orang salah, ada orang tak salah, maka kita kata tak salah. Kita buat benda-benda yang yang tidak dibudayakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau benda ni baik, sah Nabi kita ajar sahabat-sahabat. Ini ada setengah orang yang dia kita nak salah nak kuat ukhuwah. Kuat ukhuwah, kuat ukhuwah juga. Tapi lepas salam tak tak tegur juga orang, tak jadi. Maka kita mengatakan itu cara yang diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam itu yang sangat baik. Syekh Imam Abu Muhammad Abdul Salam rahimahullah dalam kitabnya Al Qawaid Abu Muhammad Abdul Salam dalam kitabnya Qawaid Qawaidul Ahkam nama dia Qawaidul Ahkam mengatakan bahawa bidah ah itu terbagi pada lima. Bidah ah ni ada berapa bagi? lima bagi bidah ah yang wajib wajib kena buat bidah ah ha, bukan zakat sunat bidah ah yang haram bidah ah yang makruh bidah ah yang sunat bidah ah yang mubah ha, kita kata ini termasuk dalam perkara-perkara yang bahasanya bidah ah. tapi kalau kita kata bidah ah dalam agama itu dilarang oleh nabi sallallahu alaihi wasallam benda pembahagian ini taksim ini mengikut bahasa Mengikut syariat Nabi dah larang Mereka-reka ibadat tidak dibenarkan Di antara contoh bid'ah ah yang harus Berjabat tangan setelah sahabat seluruh dan asar Wallahu alam. Jadi kita mengatakan Itulah Masalah ni masalah duk jadi khilaf di kalangan ulama ada kata bidah ah, ada kata tak bidah ah. nak senang macam mana nak selamat macam mana selamat kita balik kepada asal ada asal ke tidak daripada nabi sallallahu alaihi wasallam ada asal buat tak ada asal tinggal itu selamat. Benda ni khilaf je, benda khilaf itulah kita tak kelahi. Tapi kita tak buat. Ha. Faham ya? Eh? Benda khilaf tak boleh kelahi. Sebab khilaf. Tapi elok kita tak sebuat. Tak seanjurkan kalau anjur jadi budaya, bila jadi budaya orang ingat agama. Bila ada agama mana sandaran cari tak jumpa. Ini yang kaedah yang kita pakai. Mudah-mudahan Allah selamatkan kita di dunia dan aman di akhirat insya-Allah. Baiklah. Uh, menurut qultu kata Nawawi, menurut saya tu kata Imam Nawawi. Nawawi kata yang bagi an yahtariz. Sepatutnya jangan berjabat tangan dengan anak-anak kecil yang berwajah rupawan. Tulis dia panggil kanak-kanak amrat. Amrat ni budak yang belum balik Anak remaja, comel-comel oh, tu tak sedap salah dengan dia sebab rupa dia macam wanita. Ni budak-budak hok -budak tak naik janggut ni macam budak tenar dia tu dak. Ha, mummy sadah tak ada. Mez halang. Ya, jadi hak budak-budak hak cerita seduduk salah dekat-dekat nak main adik akak abang akak jangan. Itu tidak baik. Karena ada, ada abang akak sini. Jangan nak main abang akak ya, dah ya, bahaya. Ha. Baiklah. Tengok dengan kerana melihat saja hukumnya sudah haram bagaimana Bagaimana yang telah kami jelaskan Jadi tengok ke muka budak kanak-kanak ini haram Kalau tengok dengan, dengan perasaan nafsu lah Haan. Para ulama syafi'i mengatakan Semua orang yang dihukum haram untuk dilihat Maka haram pula untuk disentuh Jadi kalau budak ni amrat Budak remaja yang belum balik ni Muka dia comel Jangan tengok-tengok dia Apa lagi nak sentuh Apa lagi nak peluk dia Jangan Bahkan menyentuhnya lebih haram Ha, tulis ini. Hukum sentuh, tengok, pandang kepada budak-budak amrat, budak remaja yang masih kanak, yang masih apa ni? Masih budak ya. Yang tak naik misal janggut. Mana kalau tengok pun haram, sentuhnya lagi haram. Sebab melihat pada perempuan lain halal hukumnya apabila ingin dinikahinya ketika dalam berjual beli. Kita boleh tengok orang perempuan ni beberapa tempat. Tulis itu. Harus tengok kepada wanita kalau orang itu nak pinang dia. Ah ha, siapa dia nak minat sini? Tok ada. Ah ha, contoh, tok tu. ada nak cari tok Hawa. Ha. ha. Jadi boleh dia pergi tengok Hawa tu. Tengok. Ah ha, comel ke tak comel? Boleh tengok. Dan Hawa kena buka muka dia, tunjuk. Ah ha, comel kita tak? Ha. Awak nak ke? Tanya. Ha. Nah, ha. ha jadi boleh. Kena tengok lah Oi, tak payah tengok, mak saya tengok dan no. Mak awak mata lain, nak buat mata lain. Mak suka tengok. Muka bulat, mu suka tengok muka bulat, muka, bu muka bujo dak? Tak sama. Jadi, orang yang nak kahwin tu kena tengok. Maka harus calon calon suami tengok bakal isteri tu harus. Satu. Dua, ketika berjual beli. Kalau kita jual beli, boleh tengok muka penjual tu kalau lah meragukan lah kalau lah ni tak ada masalah kita ada resik ada scan apa tak tengok muka apa tak apa memberi dan menerima sebagainya sementara menyentuhnya tetap tidak dibenarkan walaupun dalam keadaan seperti itu wallahu aalam tak boleh sentuh wanita tak boleh sentuh kalau boleh tengok dalam keadaan itu pun bukan bermakna boleh tengok banyak kali tengok sekali sudahlah nak kenal dia ya ha. baik Huh? tulis adab ketika berjabat tangan tulis tepi adab ketika bersalam Haa, macam mana adab dia punya SOP bersalam bersama dengan jabat tangan bila kita bersalam dengan orang disunatkan berwajah ceria Haa. mendoakan memohon keampunan dan sebagainya Tengok sini ape. Bila kita bersalah mata kita kena tengok mata dia. Tengok gitu. Dengan gitu. Ha. Tu orang tak betul betul. Assalamualaikum, salam. Kalau oh, tangan gini dia tengok gini, tu karutlah gitu. Tengok kau orang tu. Muka dia kena senyum. Ha baru betul salam. Nah, ya, kalau salam muka tengok lain, tak bersalam. Ni ya, ada orang lagi tu. Assalamualaikum, salam. Bila mari? Kalau oh, tangan gini kita pun hologen ni macam muka tu dia kena beradak pada muka kalau boleh tengok mata tu laki-laki sama laki-laki lah aja. mungkin tengok mata wanitanya tapan yang pakai kasut dia wanita sama dia manakah dalil jadi lepas pada kita tengok tu kita doakan barakallah fiq hafizakallah semoga Allah ta'ala sehatkan jadi kita sambil salam sambil kita senyum sambil kita doakan itu sepatutnya mana dalil? Tengok. Hadis 735. Kami riwayatkan dalam Sahih Muslim daripada Abi Zar Radhiyallahu Anhu, dia berkata, Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda kepadaku, "La tahqirananna minal ma'rufi shay'an walau an talqa akhaaka biwajhin taliq." Jangan pernah meremehkan kebaikan sedikit pun. Kalau kita buat benda baik, jangan kita remehkan. jangan remeh. Maknanya benda baik kita anggap benda ni berpahala ada faedah walaupun ia sekadar engkau bertemu dengan saudaramu dengan wajah yang ceria ha, pasal itulah kata orang senyum itu sedekah betul dengar ada cerita orang okay, senyum kau tabung kau tak dengar lagi ya Allah kau berapa kali kau ajak dia belajar hadis ni lah dia, dia kata senyum itu sedekah jadi bila dia pergi masjid orang lalu ke tabu, tabu, tabu tayar terlalu daripada dia, dia pun senyum tengok. Kata gua nak pergi senyum tu, senyum kan sedekah. Duit tak bobo dia kopi. Ah penat lagi ni. Jadi kalau gitu tu? Oh, matilah masjid, tak ada air lah masjid, tak main senyum. Ah jangan nak main. Mana kita salam sambil senyum. Jangan salam muka lah kelai, masa cetung lah. Tengok, 736 kami riwayatkan dalam kitab Ibn Sunni daripada Al-Bara bin Azib dia berkata Sebenarnya Nabi sallallahu alaihi wasallam innal muslimin idza innal muslimaini idza taqaya fa tasafaha wa takashara biwuddin wa nasihatin tanasarat khatayahuma bainahuma Allahu akbar Apabila ber, sesungguhnya apabila bertemu dua orang muslim kemudian saling berjabat tangan dan saling ketawa dengan perasaan kasih sayang. Maknanya kita salah kita senyum, suka. Ha. a uh, dan dia pula dengan kelembutan dan dia beri nasihat. Sambil-sambil kita senyum kita ya apa khabar, moga-moga sihat molek. Sihat wal afiat tu. Nasaya dosa-dosa mereka berguguran Gugur dosa dia dengan sebab Dia ber, bersalam, bersenyum dan berdoa Allah Boleh buat? InsyaAllah Dalam riwayat lain ha, Tengok ni Iza'l <toseapple> taqayal muslimani fatasafaha wa hamidallaha ta'ala wa staghfara Ghafarallahu azza wa jalla Apabila dua orang muslim bertemu Kemudian saling berjabat tangan Dan memuji Allah Ta'ala Tulis bertahmi' itu makna memuji Allah Ta'ala Dan saling memohon ampun Nasya'i Allah Mengampuni kedua-duanya Kita kata Alhamdulillah Hadis ini kata di muhakik Muhakik kata apa uh, Sanak dia Baik Alhamdulillah Sanak dia sahih Alhamdulillah Baik 737 737 Warwina fihi an Anas radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala Kami riwayatkan dalam kitab Ibnu Suni juga daripada Anas Nabi sallallahu bersabda Ma min abdayni mutahabbaini fillahi yastaqbilu ahadu ma sahibahu fayusafihahu fayusalliyani ala nabi sallallahu illa lam yatafarraqa hatta tufaradu dhunubuhuma ma taqaddama minha wa ma ta'akhir hmm. tidaklah dua orang hamba Allah yang saling mencintai kerana Allah dua orang ini bersahabat kerana Allah bukan kerana nafsu bukan kerana projek bersahabat kerana apa? kerana Allah Kemudian salah seorang yang bertemu sahabatnya lalu berjabat tangan. Ha, dia berjabat tangan dia bersalam. Apa jadi? Dan mengucapkan selawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bila sambil-sambil Allahumma salli alaihi Muhammad. Nasaya sebelum mereka berdua berpisah dosa-dosa keduanya telah diampunkan yang dahulu dan yang akan datang. Jadi kata dia ulama hadis ini hadis ini sahih ataupun hasan tapi tanpa lafaz selawat dan dosa yang awal yang terakhir itu. Ha, maknanya asal asal kepada apa? kepada hadis ini sahih bila kita bersalam digugurkan dosa-dosa kita alhamdulillah. Baik, kita pergi lagi. 738 warwina fihi an anasin aidan kami diwayatkan dalam kitab Ibn Sunni daripada Anas juga dia berkata dia apa ma akhadha rasulullah biyadi rajulin fa faraqu hatta qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bila berjabat tangan dengan seorang sahabat kemudian bila nak berpisah nabi baca doa ni Allahumma atina dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Nah, Hadis ni boleh pelajar sanad dia hasan, sanad dia baik. Mana elok lah, Mana di antara SOP kitab salam boleh itu. Tulis kesimpulan. Kesimpulannya bila kita bersalam kena tengok muka orang. Satu. Yang kedua kena awal. Koyaklah nak dengar hang mengajar. Yang kedua kena senyum. Yang ketiga doa mendoakan. Semoga semoga bertambah sehat, bertambah baik. Barakallahu fiikum. Jadi kalau dia sakit insya-Allah Allah Taala sembuhkan. Maknanya doa mendoakan. Itu yang terbaik. Kemudian bila habis dah bertanya khabar kita nak berpisah kita akhiri dengan Allahumma atina fiddunya hasanah. Ha sambung. Ah ha, ini dia panggil SOP adat bersalam alhamdulillah. Ha baiklah. Sekarang kita nak pergi kepada beberapa masalah Tulis Hukum Menunduk Membongkok Bukan memeluk tu Eh banyak lah Kalau baca kitab ni Tak ada orang Arab Punuh banyak ni Tulis Bukan memeluk Pakah memeluk tu Menunduk Tunduk belakang Tulis Hukum Tunduk belakang Tengok Nawawi kata Wa yukrahu haniyu zahri Fi kulli halin Li kulli ahadin Menunduk belakang <tuh> mana kita tunduk bila nak nak salam macam Jepun tu tunduk tunduk hukumnya makruh dalam keadaan apa sekalipun makruh tu maknanya benda tidak baik tulis makruh mana tak comel tidak sunnah itu makna makruh jangan buatlah kalau nak nak jumpa salah biasa ya tunduk sikit kepala tak apa tapi jangan tunduk terbokok gitu lah ha, nah, jangan dia jangan dia membongkokkan Perkara ini Nawawi kata perkara ini berdasarkan hadis Yang telah kami sebutkan dua kali Daripada Anas Sahabat tanya Ayan Hani Lahu Bolehkah salah seorang daripada kami menemui Menemui temannya Kemudian Dia tulis memeluk ni Pangkah meluk tu Menundukkan Tunduk pada dia Inhinak tu mana tunduk Membongkok ha, Tulis membongkok padanya Tulis apa ya tak gerak tu boleh Mem memeluk tu tulis membongkok qala nabi sallallahu alaihi wasallam nabi kata tak boleh bongkok mana tak boleh tunduk orang hadis ini hasan mana hadis ni hasan mana dari sudut sanad dia baik sanad dia baik seperti yang telah kami sebutkan dan walam yaatilahu mu'arid tak ada hadis lain yang menunjukkan boleh membongkok tak ada Ha, mana tidak ada bantahan daripada percanggahan daripada dalil lain. Sehingga tidak boleh dipahami selainnya, maknanya yang kita fahamnya nabi kita larang membongkok. itu dia. Ini menarik kata-kata Nawawi ini. Wala yagtar tulih wa qara ya, wala yaghtar bi man yaf'aluhu mimman yansibu ila ilmin aw salahin wa ghairihi min khisalil fadli fa inna liqtida inna ma yakunu bi rasulillah sallallahu alaihi wasallam tulis ini ini kena tulis dengan tinta emas kata orang nawawi kata jangan pernah kamu tertipu oleh ramainya orang yang melakukannya ramai orang yang bila jumpa kata terbokok ada atas lutuk nak bersalah dengan tok guru dengan syekh yang dilakukan oleh orang-orang yang ada ilmu ni sebuah kepada ilmu oh tok guru juga dia tu Baba juga dia tu, Habib juga dia tu orang soleh dan orang-orang yang kelebihan lain tak usah duk percaya ini kerana mengambil contoh taulah dan ittiba tulis tu ittiba hanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dulu kita bagi tahu dah Imam Nawawi ni keras dalam bab sunnah Imam Nawawi sifat dia tegas dalam sunnah Nawawi kata jangan duk bongkok jangan duk tunduk nak bersalah dengan orang walaupun ramai orang buat walaupun orang itu mengaku ada ilmu walaupun orang ini ada kelebihan orang salah orang baik tapi alik tidak kita kena ikut orang Nabi jangan ikut orang ha, Ini ha, ni payuh lah ni ni ke sana payuh kita duk ajar orang si ikut Nabi ni lah kena pukul macam-macam ni nah, macam-macam cerita keluar poster keluar tiktok keluar apa ni sebaran di di Facebook ada tuduhan gapo lagi kita jalanlah asal ke kita boleh bawa hak nabi biarnya tuduhlah tak. sakit kepala di dunia mudah-mudahan kita selamat di akhirat tidak terhalang untuk kita kolam ke kolam nabi sallallahu alaihi wasallam baiklah nawawi kata apa inna ma inna ma fa innal iqtida inma yakunu bi rasulillah kita kena ikut nabi bukan ikut orang yang mengaku cucu nabi lah mana dalil? Oh, dia bawa ayat Quran hari ni nak menguatkan hujah ni. Dalilnya firman Allah Taala, "Wa ma ataakumur rasul fa khudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu." Apa yang dibawa oleh Rasul kepada kamu sallallahu alaihi wasallam, maka terimalah dia ajaran dia. Hak Nabi hok mari, terima. Dan apa yang dilarang oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam maka tinggalkanlah. Suratul Hashri ayat 7 dan firman Allah taala falyahzari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnah aw yusibahum adzabun alim maka hendaklah orang-orang yang menyalahi perintah Rasul takut akan ditimpa cubaan fitnah di sini terkeluar daripada agama ataupun terkeluar daripada sunnah ataupun ditimpa azab yang pedih di akhirat ini cukup berbahaya Surah An-Nur ayat 63. Tengok Nawawi bila dia sebut ikut Nabi, dia bawa dua ayat ini. Mana wajib kita ikut Nabi. Dan telah kami kemukakan dalam kitab tentang jenazah, pengurusan jenazah baru ni. Tulis itu. Tulis kami kemukakan sebelumnya dalam bab jenazah daripada Syekh Al-Fudail bin Iyad rahimahullahu taala, Fudail kata apa? Ittabi' turuqal huda. Ikutlah kamu jalan-jalan petunjuk hidayah Allah. Wala Dan tidak memberi mudarat pada kamu kurangnya tak ramainya orang yang ikut jalan ni. Ingat baik-baik pelajar, orang yang ikut jalan yang benar, orang yang ikut jalan sunnah tak ramai. Bahkan mereka akan dituduh. Wa iyyaka wa dalalah dan aku bagi amaran kepada kamu jangan ikut jalan yang sesat wala taghtar bi kasratil halikin kamu jangan terpedaya ramainya orang yang binasa wabillahi taufik semoga Allah Taala beri taufik pada kita jadi nawawi dia kata sekali dia sendiri kata ikut nabi yang ikut orang kamu dia dikuatkan dengan dua ayat Quran kamu dia dibawa kata-kata fudail bil ya mu jangan terpedaya dengan ramainya orang walaupun kita yang ikut sunnah ni tak ramai biarlah ha Imam Al-Bukhari rahimahullahu taala Imam Al-Bukhari dia kata apa pernah dia kata uh, is isbiru ya ahli sunnah wahai pengikut sunnah sabar sabar pasal apa kita kena sabar kerana bilangan kamu sedikit nak banding dengan orang lain yang kuat yang kuat dia punya dia punya apa ni gagah perkasa dalam dalam perkara itu uh, jangan main-main kita baiklah Allahu Akbar. Kita bagi kepada Ah. Ha, hukum bangun menghormati orang. Kita duduk, bila ada orang mari kita bangun hormat. Boleh ke tak boleh? Ah ha, ni tengok ni. Qala An-Nawawi rahimahullah wa amma ikramud dakhil bil qiyam. Hukum menghormati orang yang baru masuk Dengan kita berdiri Jadi kalau kita Ada orang mari Kita duduk diam-diam Kita mari Orang mari Kita pun bangun Bangun sambut dia Boleh ke tak boleh ha? Uh, apa ni Tengok kitab <tuh> menghormati orang yang baru masuk Menghormati orang yang baru masuk Dengan berdiri Fallazinakhtaruhu Menurut mazhab yang kami pilih, Inawawi kata mazhab yang kami pilih ni maknanya kita nak pilih hak mana? Annahu mustahabun liman kana fihi fadilatun zahiratun min ilmin aw salahin aw syarafin aw wilayatin. Jadi boleh kita bangun sekiranya orang yang masuk tu orang ada ilmu, tok guru, ustaz kita masuk. Boleh kita bangun, hormat dia. Boleh. Orang yang soleh Ah, orang ni orang baik ni. Tu ini besar ni. Syaraf orang yang mulia. Dan orang yang ada wilayah. Wilayah ni maknanya orang ada kekuasaan lah Boh sama lagi. Mashubatun bisyanatin tapi kena jaga dia punya adab. Ha, apa dia adab? Maknanya tiga kategori. Kita boleh bangun tapi dengan syarat. Yang pertama tok guru, orang alim, orang wara, orang soleh boleh kita hormat dia. Yang kedua pembesar-pembesar yang ada wilayah. Mana ada wilayah ni ketua. Kalau kita tak bangunkan dia marah pula. Yang ketiga, tulis nombor tiga Aulahu wiladatun. <tusuk> ha, lahu wiladah iaitu orang yang Ini masalah dia ni Dia tinggal Tambah Wajib kena tambah Yang ketiga tulis Kadang-kadang kita cari sini tak ada Tengok dalam kita arah ada cari sini tak ada tu yang duduk kita, kita tengok Yang ketiga Lahu wiladatun Orang yang ada Orang yang melahirkan kita ha, Jadi siapa dia mari Mak kita Mesti bangun kita hormat Ayah kita Mak saudara kita Nenek kita Opah kita Tok kita Lo ni ada tok yen. ya lo ada. Tak ada tok yen lo ni. Grandma. Oh. Gapo lagi awe? Tok ma. Gapo mu panggil tok mu? Eh? Me. Me. oh tu ha tu ha asli. Me lo ni dak agah. Siapa tu? Grandma. Tok ye, oh ya gitulah senar dok. Siapa tu? Tok ye ambo tu. Ha, ah, sedak ke bunyi tok ye. Nah, dia pun suka tua lagi. Enggak apa lagi apa lagi? Mama tu. Oh, mama tu. Enggak apa lagi? Tok ma. Bola panggil kau-kau ni, mukli panggil tok ye. Apa khabar? Nah. Bahasa cucu ni liberty, tak lipiti samunya. Nah. Nah, maknanya bola hak gua tu. Tengok kita. Tu dia tambah ataupun orang yang ada yang melahirkan kita uh, wiladah maknanya nenek kita opah kita tok mak kita ikut siapa-siapa uh, boleh berlaku tu Maksudnya kita bangun kerana dia, dia ada ada orang tok nenek tok nenek kita au rahimun ha, orang yang ada hubungan silaturahim pak saudara mak saudara tok saudara semua tu rahim Maasinin <tuk nenek kita> ataupun orang tua boleh juga kita bangun hormat kepada orang tua. Bangun hormat orang tua. Untuk apa kita bangun? Ah bagus apa sini? Bagus apa? Berdiri ini, boleh. Berdiri ini dilakukan untuk untuk bir. Untuk kita buat baik pada dia, Khidmat pada dia. Bila orang tua mari, tak? Ah, kita bangun pergi pegang dia. Oh bagus. Au ikram ataupun nak menghormati dia, untuk menghormat merhormat dia. Ihtiram memuliakan orang yang baik-baik la liria bukan bangun nak bermuka-muka kan nak bodek hai dia kata bodoh ni kalau kau bangun pipi dia boleh 10 ringgit no wal i'za i'zam tengok tu mengkultusan oh tekok indonesia kita mengkultus Gak, apa dia kultus Gak, apa dia ngaji bahasa indo ni kultus maknanya nak membesarkan orang ni dengan sebab sebablah kita bangunkan kerana bir kerana ihtiram menghormati boleh tapi nak mengagung-agungkan orang tu tidak boleh sebab apa tidak boleh sebab kita tak nak besar sangat manusia uh, apa ni kerana nabi kita larang ada hmm. adalah hadis siapa dia suka orang okay, bang kepada dia maka orang itu dilarang mengapa hadis ni Ha dengar tulis hadis ni. Allahu akbar. Hadis ni Man ahabba tulis. Man ahabba au man sarruhu. Siapa dia suka. Dia nak benar kalau orang bangun hormat dia. Ha, kalau dia mari kena pakak bangun belaka. Ha. Suka benar dia ni jenis jenis gila dia panggil gila glamour dah. Yani man sarruhu lahu uh, raja qiyaman mana dia suka ajabu an yaqum kalau orang bangun hormat dia bangun bangun sambut dia tu dia suka kalau orang tak bangun dia marah nabi kata apa fal <tip> maq'adahu minan <tip> nar ambil lah tempat duduk dan rakok ha, sebab itulah kita tak boleh hadis ni rawahu tirmizi dengan sanad yang sahih tulis pelajar maknanya kalau orang ni perangai dia kalau kita tak, tak bangun dia jadi murka dia mengamuk dia la. Itu orang sombong nama dia. Tak payah bangun lah. Pakar dia direct. Tapi kita bangun dengan sebab apa? Dengan sebab menghormati dia. Dengan sebab sayang kepada dia. Dengan sebab ikhtiram bir. Itu boleh. Tapi kalau orang dia jenis nyombong jenis gini. Tak usah. Sebab Nabi kita larang. Siapa dia suka orang bangun kepada dia. Hormat dia. Sambut dia. Besar ke dia. Maka orang ni sombong. Tempat duduk dan neraka. Tak payah kita hormat. Ada kau orang yang perangai lagu ni? Ada. Ah, jadi jangan main. Ha. Ah. Tapi kalau kita bangun kerana hormat, kerana tidak ada ketaksuban, tak ada masalah lah insya-Allah seperti kita sekarang lah. Bila tengok ustaz mari dah masuk kelas kita bangun. Bangun pelajar-pelajar dalam kelas tu yang pertama wakilah ila lengah. Lah, lengah duduk lama-lama bang. Kiaman. Qu'udan duduk. Nah, itu tak ada yang salah. Ha, jadi insya-Allah tadi yang yang masalah sini kalau kita bangun bahkan pernah nabi kita larang sahabat-sahabat bangun. Sahabat bangun nabi tu duduk ijlis. Nabi kita duduk sebab apa itu dia panggil mimba bitawadhu. Nabi tak suka sahabat-sahabat ni puja dia lebih-lebih. Jadi kita pun kalaulah kita kita apa ni boleh duduk macam tu tak payahlah sahabat-sahabat bangun lebih baik tapi kalau dia nak bangun juga tanpa apa-apa kepentingan kita biarlah tak sedut bala dengan dia baiklah kata Nawawi rahimahullah ta'ala uh, di atas mazhab inilah kami pilih dan juga ulama-ulama salah Dia pilih sedemikian boleh kita bangun hormat tapi jangan bangun kerana, kerana sesuatu kepentingan lain kerana dunia kenapa membangun tu eh degah membangun ni apa apa orang besar tu tak boleh projek kalau tak bangun lah eh? faham alhamdulillah ha dengar lagi kata Nawawi saya telah menulis sebuah buku kecil mengenai hal ini berikut hadis, asar dan perkataan para ulama salaf serta perilaku mereka yang semua itu menjadi bukti atas apa yang saya kemukakan. Maknanya ada Imam Nawawi tulis satu kitab kecil, kecil pada ni lagi, uh, hukumul qiyam, hukum kita bangun menghormati orang-orang yang alim dibenarkan dengan SOP tadilah. Tapi kalau bangun siapa merakok hormatlah. Ha, di sana juga saya sebutkan pendapat yang menyalahi pendapat yang tak suka serta bantahannya oleh kerana itu bagi siapa pun yang masih terasa ragu-ragu dan ingin mengkaji masalah ini dengan mendalam saya lah baca buku sebut dengan harapan keraguannya akan segera hilang insya Allah wallahu a'lam tulis tajuk baru keutamaan ziarah orang insya Allah kita akan sambung dalam siri yang akan datang Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sabbi ajmain walhamdulillahirabbil alamin